Jadi untuk buat jumlah ismiah dengan jumlah fi'liyah ni tak susah pun sebenarnya. Ha, sebab saya dah pernah ajar orang, saya dah pernah ajar dalam jumlah ismiah kita hanya perlu ada mubtada dengan ada khabar. Kalau dalam jumlah fi'liyah hanya perlu ada fa'il, fa'il dengan maf'ul bi. Jadi nak buat ayat ni tak susah pun sebenarnya. Awak hanya perlu ikut je apa yang sepatutnya ada. Ha, contoh. Kan saya pernah kata kalau kita nak buat jumlah ismiah nak buat jumlah ismiah kena ada mubtada dan kena ada khabar. Ha, mubtada tu apa maksud dia? Mubtada tu maksud dia adalah subjek. Ha, subjek ni dalam bahasa Melayu pun kita belajar. Khabar maksud dia predikat. Ha, jadi basic lah macam kita nak buat ayat bahasa Melayu sekalipun, kalau kita nak buat ayat bahasa Melayu, kena ada subjek, kena ada predikat. Kalau korang buat ayat ada ada subjek sahaja tetapi predikatnya tiada, maka salah lah ayat korang tu. Ha, jadi, konsep nak buat ayat dalam bahasa Arab ni sama macam bahasa Melayu. Ha, ada subjek, ada predikat. Ha, janganlah ada predikat saja tapi subjeknya tak ada. Bila ada subjek, predikatnya pula tak ada. Ha, jadi tak boleh. Dia kena dua-dua tu ada. Ha, sebab dua-dua benda ni adalah saling melengkapi. Jadi bila nak buat ayat pastikan kena lengkaplah. Ha kena lengkap apa yang sepatutnya ada. Kalau ada subjek kena lah ada subjeknya. Ada predikat adalah predikatnya. Ha tapi yang spesialnya dalam bahasa Arab ni kita ada lagi satu jenis ayat iaitu jumlah fi'liyah. Ha bila kita buat jumlah fi'liyah kita akan ada tiga benda. Pertama akan ada fi'il. Kedua akan ada fa'il ketiga kadu maf'ulun bih. Ah, ha, jadi fi'il tu apa? Fi'il tu maksud dia adalah kata kerja. Fa'il maksud dia pelaku. Ah, ha, maf'ulun bih maksud dia mangsa. Ha, jadi sebab saya dah bagi tahu maksud ni sepatutnya untuk korang buat ayat tu dah tak jadi dah tak jadi masalah. Ha, sebabnya apa? Korang hanya perlu cari kata kerja, kena cari pelaku, kena cari mangsa. Contoh lah contoh Saya guna satu kata kerja eh. Contoh saya ambil kata kerja Akala ha, Saya ambil kata kerja akala Akala maksud dia adalah makan Jadi sekarang ni Saya nak korang buat jumlah fa'liah fa ha, Jadi bila nak buat jumlah fa'liah fa Kena ada apa? Kena ada fa'l fa Kena ada fa'l fa Kena ada maaf ulumbi Ha, jadi akalah sekarang ni kita dah ada fa'il. Dah ada kata kerja dia. Kata kerja dia adalah makan. Ya, yang seterusnya kita hanya perlukan pelaku pula sekarang ni. Pelaku. Sekarang ni kita nak kata siapa yang makan. Ha, nak kata siapa yang yang makan ni. Kita nak bagi, kita nak letak siapa dekat tempat pelaku ni. Ha, jadi nak letak siapa dekat tempat pelaku ni. Ikut suka korang lah. Nak kata cikgu ke? Nak kata Muhammad ke? Nak kata Iqbal ke? Nak kata Nakiuddin ke? Nak kata pelajar pun semua boleh. Ha, asalkan orang tu memang boleh makan. Janganlah kau orang pergi kata buku yang tengah makan. Buku tak boleh makan. Ha, pelaku ni pastikan pilih lah dengan kata kerja tu. Kalau kata kerja tu tengah makan, pastikan bila kita nak letak dia punya pelaku tu, letakkanlah benda yang memang makan. Kucing ke, haiwan ke, burung ke, apa ke. Ha, gitu. Kena ikut logik lah. Janganlah korang pergi sebat apa-apa je dia punya pelaku tu. Ha, mentang-mentang saya kata boleh pilih siapa-siapa kau pergi letak buku kat situ. Dah buku pula yang makan. Buku mana boleh makan? Buku tak ada mulut. Ha, jadi pelaku ni kau orang kena ikut logik. Ha, ikut logik lah dengan makna fa'al tu. Ha, tapi kalau kita gunakan fa'al yang untuk benda, contoh saya kita saya kata hmm Biasanya kalau yang untuk benda ni mana dia Sebab benda dia tak boleh buat kerja ha, benda dia tak boleh buat kata kerja. Contoh buku. Buku mana boleh menulis? Buku mana boleh berjalan? Buku mana boleh tidur? Buku mana boleh minum? Ha, jadi biasanya kata kerja ni, kata kerja ni memang wujud untuk ada pelakunya. Ha, bila ada kata kerja, mesti ada pelaku. Bila ada pelaku, mesti ada kata kerja. Ha, gitu je konsep dia. Ha, tapi pastikan pelaku yang korang pilih tu logik lah dengan makna kata kerja tu. Ha, macam makan ni. Makan ni biasanya dua, dua makhluk je yang makan. Manusia, haiwan. Dua tu je. Ha, pokok tak makan orang. Apa lagi? Ranting tak makan orang. Rumput tak makan orang. Kereta tak makan orang. Ha, haiwan manusia je yang makan. Jadi pastikan kau korang pilih benda yang hidup lah. Jangan pilih benda yang tak logik. Ha, jadi sekarang ni, kita nak pilih pelaku dia siapa? Ha, pelaku dia sekarang ni kita boleh pilih. Kalau saya lah. Kalau saya sebagai guru, saya nak student buat ayat yang mudah dan dia orang boleh ingat. Ha, jadi kita hanya perlu pilih perkataan yang semua pelajar tahu. Ha, tapi kalau macam nama orang, semua orang tahu kan. Jadi kalau korang nak letak nama pun boleh juga. Tapi saya lebih prefer untuk korang gunakan pelajar. Jadi pelajar dalam bahasa Arab apa? Nah, pelajar apa dalam bahasa Arab? Kau semua tak tahu pelajar ni. Nah. Atau libu. Ha, Atau libu adalah pelajar. Jadi kita buatlah pelajar ni sebagai dia punya pelaku bagi kata kerja ni. Akala atalibu. Kata kerja dah ada, pelaku pun dah ada. Ha, jadi sekarang ni benda yang seterusnya yang kita perlukan adalah maf'ul lumbih. Ha, maf'ul lumbih ni mangsa. Contoh macam sekarang ni kan kata kerja dia adalah makan. Bila makan, makan apa? Makan pokok ke? Makan kereta ke? Makan buku ke? Apa ke? Ha, yang tu lah seterusnya yang kita perlu pilih. Kita nak letak dia makan apa sekarang ni? Ha jadi makan ni macam biasalah kena ikut logik juga. Ha tadi tu saya buat lawak je. Jangan kau jangan, jangan kau orang pergi letak pokok pula kat situ. Tak ada manusia makan pokok. Makan ulang adalah. Ha jadi makanan dia punya mamphlumbih ni pun kena pilih yang logik juga. Ha makan sotong ke, makan ikan ke, makan burung ke, kena yang logiklah. Ha jadi perkataan yang basic biasanya untuk semua orang tahu, saya guna yang basic lah yang semua orang tahu. Al arza kita letaklah Al-Aruzah. Al nasi. Ha, Al-Aruzah adalah nasi. Ha, jadi dah siap ayat kita. Nampak je ringkas tapi ni sebenarnya dah jadi ayat. Akala atalibu al-Aruzah. Pelajar makan nasi. Simple. Itulah jumlah fa'liah. Ha, bila nak buat jumlah fa'liah, ikut je komponen yang saya bagi ni. Nak buat ayat sebenarnya tak susah. Yang susah tu sebab korang fikir dia susah. Ha, jadi, bila saya dah bimbing cara nak buat ayat ni, korang kena ikutlah cara saya. Ha, uyuh. Tu fina masuklah guys. Ha, jadi bila korang nak buat ayat, korang pastikan cukup komponen macam yang saya letak ni. Bila nak buat jumlah ismiyah, kena adalah, ada lah mubtada, kena ada khabar. Kalau nak buat jumlah fi'liyah, kena ada fi'il, kena ada fa'il dan kena ada maf'ulun bi. Itu sahaja. Ha, ayat yang susah tu betul. Kalau korang kata nak buat ayat tu susah, betul. Nak buat ayat tu susah. Tapi kalau ayat tu panjang. Ha, kalau macam kau nak buat ayat karangan ke apa ke. Ya, yang tu susah lah. Ha, sebab benda tu dia melebihi, dia, dia, melebihi daripada jumlah ismiah dengan jumlah fi'liah juga. Kadang-kadang ha, dalam satu ayat tu. Dia gabungkan jumlah ismiah dengan jumlah fi'liah. Ha, jadi korang janganlah risau sampai situ. Korang baru tiga dan tiga. Ha, bila masuk tiga tanpa, tiga tanpa Ayat dia still sama macam tu juga buatnya. Ha kalau ayat yang gempak-gempak tu biasanya ustazah surah hafal je. Sebab ustazah pun tahu korang takkan mampu buat ayat macam tu.